Okay, kita nak withdraw. This is my Bitcoin. Ada 5,200 bit. Dan baru transfer tadi, sudah cukup 6 confirmation. Confirmation tadi, Ogos 12. Baru di transfer daripada exchange. So I have a Visa card. It is this. My Visa card here. Okay, tak boleh tak tunjuk nombor. So I've done banyak transaction apa semua. Okay, now I try the first withdrawal using the card. Bismillahirrahmanirrahim. English. Saya tak betul ikut. Tiga. Discharge, yes off. I tak nak convert dulu ke fee kita. Saving. Credit card. Kita kopi je. Terus. Jalan. Tidak, nak kita tunggu sejam. Yes. Tak boleh memang. Berjaya. Dah keluar. So dah ada transaction $387,000 $87,000 lah. $87 je. Saya dapat RM500. Alhamdulillah. Saya dapat balik kad. Ya, berjaya keluar Bitcoin banyak ni. Aku bagi hang dah.